pipe echo. Iron Banner. Sekarang kalau boleh aku tiap-tiap pagi aku confirm. Okay, kita aim budak sketch tu. Armor is formed to see combat. Wear yours well. Kita ambil B. Enggak reset lah. You captured zone C. Opponent claimed zone A. Sini tak boleh bagi scout doh. Captured zone B. Boleh main scout. Tak, main scout dengan fusion memang tak boleh lah. Allah sangkut. Use it to destroy. Ya Allah. Kau tahu dia tembak dia lari. Tembak dia lari. Dia tak ada. Alright. Jaga B. Oh, ramai. Ui, ada orang tadi dekat sini. Dia tembak kat B semua. Baring grenade je lah. Ataupun flank atas. Dia tak ya pakai ni. Fuck. Oi, apa benda tu? Ya Allah. Aku kena dengan end health supernova. Heavy kita kena ambil. Tengah. Baling grenade tengah. Aku tengah tembak ni. A bigger lead, but now your enemy is complacency. Oi, papa. Woi, dia kejar aku. Siapa yang sketch tu? Oh, ya. Yeah. Macam unreal. Turn je. Oh, damn. Ui. Ada dua lah pakai lakut. Hunter korang dengan satu lagi Titan. Mati je. Okay, ambil. Go. Ambil, aku pakai pisau. Allah. Never mind. Aku pakai Wendigo. Never mind. Kenapalah aku pakai suku bangang ini. They're staggering. Don't let up. Kita maintain je, maintain. Bodoh. Dah rugi ya, Blake. Apa sweater Blake?